Jom. Mak tunjuk muka dulu. Okay, ni aku duduk kat Bella. Okay, so jom Kak Bella nak tunjuk Kak Bella pakai apa. Dulu kan Kak Bella penuh parut-parut jerawat. Lepas tu penuh dengan jerawat-jerawat batu ni. Tak jerawat batu, padahal jerawat pasir. Tunggu batu, tak ni bila hang Bella. Jerawat pasir penuh hampa. Lepas tu parut ni tak tahu nak habis. Okay, so Bella pakai ni hampa. Ni lah jawapan dia. Kak Bella cerita daripada hari tu lagi. Pakai exfoliator, pakai exfoliator, pakai exfoliator. Elegant pregnant boleh-boleh. Exfoliator ni boleh pakai hari-hari hampa. Siapa yang ada masalah kulit, ni lah jawapan dia sayang. Oi. Lepas tu kalau hampa tanya, Bella pasal apa ada tiga warna, pasal apa ada tiga jenis. Okay, dia sama saja. Tiga-tiga ni boleh glowingkan kulit, boleh cerahkan kulit, boleh hilangkan parut, boleh bagi kurang jeragat, boleh bagi kurangkan siapa yang ada apa, orang kata tekstur-tekstur kulit, apa ada pori-pori besar, ni. Ha, sama saja tiga-tiga dia, function dia sama, ingredient dia sama. Beza dia cuma yang ni bau watermelon, wangi gila, spray ada. Lepas tu, bau mango yang ni. Sedap nak mampus. And then this one bau honeydew. Sedap gila bau. Okay, so Kak Bella nak tunjuk kampar. Kak Bella nak pakai mango hari ni. Oh, best gila. Kak Bella tak tahu siapa. Lately Kak Bella suka pakai yang mango. Sebab bau dia sedap apa. Okay, so Kak Bella akan picit. Dia boleh pakai sebelum hampa cuci muka. Sebelum apa. Apalah hampa tidur. Apa semua ke. Siang ke. Ikut hampa lah. Waktu mana pun tak ada masalah sebenarnya. Janji muka kita bersih daripada makeup lah. Okay, so hampa letak je atas muka lagu ni. Okay, tak kira umur berapa boleh pakai. Laki perempuan boleh pakai. Kalau ada gelap-gelap belakang tengkok, dekat lutut, dekat kaki, siku, mana gelap-gelap boleh pakai. Fruity Gentle Reflector ni untuk apa? Okay, tengok Bella tunjuk. Okay, lepas pada tu hampa basahkan. Aku geli ayak banyak. Sat lah. So, hampa basahkan sikit air. Bagi ada ayak sikit kat muka. Jangan bagi kering tau. Bagi ada ayak kat muka. So, kita basahkan sikit macam ni. Tengok. Kalau siapa-siapa yang ada jerawat-jerawat batu, siapa yang ada kulit yang tak glowing, ni lah jawapan dia hampa. Ha, nak kahwin tak lama lagi ke apa benda ke hampa pakai ni. Hidung, hampa tengok hidung Bella bersih, tonyo hari-hari hampa. Okay, dia membantu untuk bagi keluarkan kulit-kulit mati dekat muka. Lepas tu bila pakai, ya Allah licin. Kulit macam nak patung. Hari-hari pakai boleh hampa. Okay, hampa boleh pilih hampa suka buat macam mana. Ha, yang paling wangi customer bagitahu, paling ramai orang suka, kami jenis jujur hampa. Ni. Paling ramai orang suka honeydew. Kak Bella punya favourite memang watermelon. Kak Bella memang selalu pakai watermelon. Mostly kalau kat rumah, Kak Bella memang selalu pakai watermelon. Tapi lately Kak Bella memang gila pakai mango. Sebab bodoh sedap gila. Bodoh macam mangga. Kita tengok tu hampa. Kalau hampa ada macam jerawat-jerawat ni, obes gila. Bella tak pergi jalan ke? Esok lusa pi 16 bulan. Tapi tak jalan sangat lah. Saya pergi Brunei. Pi ni launching barang. 27 saya pergi Finland. 27 saya pergi Finland. Okay, satisfy soal Kak Bella. Saya Bella tengok kalau ada. Oh, saya nak pakai tudung ni selagi Bella apa? Bella, saya nak pakai tudung ni selagi apa? Weh, tu saya rimah dengan perangai saya ni. Saya rimah lah perangai saya. Saya nak keluar. Saya nak keluar. Dia pun panggil pergi makan. Awak tak tahu Bella apa ni lah. Baju pun saya nak pakai, tak pergi Bella apa? Saya nak apa? Cara lain nak beli, boleh happy beli dekat ni. Mahak. Puasa kat Villa ke Bella? Puasa dekat Sporna, lawak tak? Bella lawak lah hampa. Bella banyak kerja lah bulan puasa hampa. Tapi hampa doa lah bagi Bella sihat lah. Villa Bella balik sebelum puasa. Esok tu terus pergi Sporna. Sporna tu lepas tu puasa. Puasa kat sana 2 hari lepas tu balik my Malaysia dah. My Alustan. Aku tu lah hampa. Lepas tu pergi pula dah Sporna. Macam tu lah. Sebab Bella bagi bantuan kat sana. Tahu ni. Lepas tu adalah bantuan untuk orang kampung Bella. Lepas tu bantuan kat Alustan ni. InsyaAllah lah. Okay, jom Kak Bella pakai skincare kat Bella. Siap dah. Okay. So, tengok kulit lepas pakai. Skincare Elegant Jeju. Ya, cuci muka saya pakai Jeju. Pencuci muka saya pakai Jeju. Toner saya pakai Jeju. Jeju Elegant tau. Okay, tengok kulit. Lepas pakai memang cerah elok. Tengok tu. Okay, dan jangan lupa beli Bella punya lip tint tau. Beli sekarang. Tariklah hidung panjang macam gajah Allah. Okay, akan lip tint sikit. Lip orange, cantik lah. Toner pack pack ni nak pakai dah ni. Okay, lepas benda tu baru kita pakai skincare. Bella kalau tak make up, kalau pakai spek mata macam Nyonya Mansur, filler ibu mentui. Aduh pula dia kata aku macam Nyonya Mansur. Sampai hati. Okay, next Bella akan pakai toner. Okay, siap dah pakai tu semua cuci muka. Bella akan pakai toner pad. Okay, toner pad Bella pakai daripada Jeju Elegant. Oh, yang ni best gila. Apa tu balik? Best gila. Okay, Bella pakai saiz satu je hampa. Saiz satu je. Tapi selalunya Bella pakai sebelum tidur lah. Sebelum tidur. Bella akan sapu-sapu-sapu dekat kulit Bella. Okay.
Ah, yang ni best gila hampa. Pakai yang ni tak payah pakai toner dah sebab dia memang toner tau. Dia toner yang depa ada letak pad siap-siap. Ah, dia ada 60 pieces dekat dalam. So kat bila je sapu dekat kulit macam ni. Lip tint tinggal oren saja. Ya betul. Macam kulit telur. Allah Akbar, terima kasih. Saya jaga apa hari-hari pakai sebelum nak tidur. Saya kalau nak tidur, orang lain nak tidur tak tahu lama mana kan. Saya kalau nak tidur kat sejam, duduk belek muka, belek hat tu, belek hat ni, pakai lotion, pakai hat tu, pakai ni, sama lah kenapa kita orang perempuan. Saya pergi bubuh minyak wangi. Saya tidur seorang pun saya bubuh minyak wangi. Apa tak kira. Ha, bubuh je macam tu. Dengan muka belek tak tanggal-tanggal lah. Ha, pakai lagu ni lampau, pakai hat tu, pakai hat ni. Tengok tu. Oh, licin kulit pakai menatang ni. Kami pakai foundation Bella pergi kenduri rasa ringan pakai macam tak make up. Yo, produk Bella banyak habis lah ni hampa. Tinggal ada beberapa-beberapa barang lah no. Sebab apa laku lah jok. Kami pun sampai tak dan. Oh, lawa macam kulit telur. Terima kasih. Kini okay, Bella pakai Jeju punya toner pad. Ha, apa tengok dia banyak dekat dalam dia. Nampak tu essence dia melimpah-limpah hampa. Melimpah-limpah essence dia. Oh, okay, dia membantu untuk mencerahkan kulit, buang kulit-kulit mati juga kalau ada macam residu-residu dekat muka kita kan yang pelik-pelik yang tak kena hala. Kami pakai fresh je muka pakai toner pad. Yo. Lepas tu yang lebih-lebih tu jangan buang tau nampak. Kadang tu kita dah cuci dah tapi ada kot kotak-kotak. Okay, yang lebih-lebih tu jangan buang, boleh exfoliate kita punya tangan. Tangan, Allah. Oh, tangan tengkuk, sana kat belah tak boleh tunjuk tengkuk kat belah. Tangan tengkuk kan? Ha. Oh, tu. Kan lebih-lebih tu boleh hampa. Sebab kadang tu kita lupa tengkuk pun kena memainkan peranan penting. Nanti bila kita tua kiki nampak tengkuk berlipat-lipat. Apa jadi kelah-kelarah kat tak mau. Oh, tangan boleh exfoliate lah tu. Okay, lepas tu buang. Okay, siap dah. Okay. Essence dia banyak. Ya, banyak. Berlain, apa jenama lain tak banyak macam ni. Jenama Jeju je. Jeju elegant je yang macam ni. Elegant tu dia lepas pakai. Dia malik dulu. Okay, so Kak Bella dah siap pakai yang tu. First, sebelum Kak Bella pakai apa-apa benda pun, Kak Bella akan pakai ni dulu hampa. Yang ni, okay, ni spray Bella hampa. Yang ni kami dah terjual hampir 300 ribu pieces tau. Haa, 300 ribu pieces. Hampa pergi tengok dekat Gurdian. Pergi tengok Gurdian. Ni Kak Bella punya ni, yang laku gila kat Gurdian. 300 ribu pieces habis. Alhamdulillah. Sebab memang sangat-sangat best hampa. Orang kalau beli mesti akan repeat this one. Sebab sangat-sangat bagus. Siapa yang ada masalah kulit yang jadi macam kedut-kedut dah. Lepas tu kulit hampa susah nak glowing. Lepas tu dia kering apa semua kan. Tak pun terlebih minyak dekat bahagian T-zone. Inilah kerja dia hampa. Ni sangat-sangat bagus tau. Okay, just spray saja dekat kulit. Okay, dia nama dia setting spray. Tapi boleh pakai untuk jadikan sebagai toner. Bukan toner. Jadikan sebagai essence kita. Essence sebelum kita letak serum. Sebelum kita letak ni. Dia macam booster kepada kita punya skincare. Okay, dia macam booster kepada skincare kita. Okay, dia ada 24 hours moisture lock dekat kulit. Okay, lepas pada tu yang paling Bella suka sebab dia ada orang kata apa, collagen booster. Sebab collagen ni kita boleh dapat dengan kita makan, kita boleh dapat dengan skincare kan, untuk meningkatkan keanjalan kulit. Okay, yang ni dia boleh bantu untuk orang kata apa, mengekalkan kita punya keanjalan kulit. Apa tu Kak Bella suka sangat-sangat. Alhamdulillah Kak Bella pakai. Dia lepas pakai dandan tu rasa glowing kulit. Dia dicekang elok sebab dia ada collagen booster tu hampa. Dan kalau hampa perasan, ramai tanya Kak Bella kulit tegang tu. Tak ada satu pun orang kata apa, line. Tapi memang betul hampa. Kalau tengok depan-depan ke apa semua, kulit Bella memang tak ada langsung kedut sikit pun. Kak Bella pakai ni hampa. Foundation Bella mantap tak, terima kasih. Memang tak ada hampa. Macam nak, kalau kerut tu adalah kerut sikit kan. Tapi kalau macam ni pun tak ada hampa kerut-kerut. Spray ni daripada tahun 2019. Okay, just tepuk dekat kulit. Ya Allah, best gila. Ni baru masuk je dekat Brunei, sold out. Gila. Okay, tengok. Hampa kena cuba. Okay, next Kak Bella akan pakai serum. Okay, ni apa yang Kak Bella buat hari-hari. Serum Kak Bella pakai daripada Elegant. Okay, serum Elegant. Jom nak pokok ketah minggu depan. Kalau kami tak ada, kami ada kat Malaysia, jom pergi, jom. Kami tak tahu minggu depan kami kat mana. Kami rasa kami kat Brunei minggu depan. Kalau hari Ahad kan, Ahad Jumaat lah mereka. Ahad lah nak shopping kan. Kami tak ada kat Malaysia maksudnya. Yang mana untuk line muka tadi, spray kami hampa. Pakai spray kami. Okay, ni Bella pakai serum. Kalau tak make up tak apa dah lah ni hampa. Kalau kata dulu tak make up, Allah. Okay, serum. Lepas serum kami pakai moisturizer.
Okay, kami ulang benda yang sama saja hampa. Moisturizer daripada Elegant juga. Kami full set Elegant. Memang full set. Bila pakai Elegant, habis dah ni. Buka bau sayang. Tunggu saya bagi habis. Ni bila pakai yogurt moisturizer daripada Elegant, habis dah. Oh. Ada baru yang buka ada tepi tu. Tepi apa? Tepi katil belah. Tapi nak bagi perhabis buang. Okay. Ni bila pakai yogurt moisturizer daripada Elegant. So good. So good. Okay, 48 jam moisturizing this one. Sangat-sangat best. Dia bawa yogurt tau. Okay. Bagi dia lekat. Kat kulit. Okay, so tunggu bagi dia kering sikit. Okay. And then boleh start makeup. Okay. Beli lotion putih belah kat depa. Nama Bibel ni. Memang putih hampa. Kulit kita kan. Bukan kata putih masa pakai saja. Lama-lama lagi cerah, lagi cerah. Haa. Lepas tu wangi gila. Haa. Ni Bella pakai. Bella tunjuk kat hampa sebelum. Okay. Masa pakai lagu ni terkejut putihnya. Okay. Tunggu sat. Okay. Dan dia bila hampa basuh kan. Kulit hampa lagi cerah, lagi cerah. Haa. Macam hampa lepas pakai tu hampa basuh. Kulit macam pakai bedok. Macam sulam bedok taruh. Tangan kita. Bella pakai kat badan je lah. Ada juga customer pergi pakai kat muka. Saya tak bagi pakai kat muka tau. Boleh pakai senaknya. Sebab kalau ada orang jenis kulit dia jenis kerah kerung ku tak tahulah kan. Tapi kat Bella tak apa bagi. Sebab apa tau. Sebab kita ada letak perfume. Tunggu sat hat dekat muka kat Bella tengah buat. Sabar sat. Hat untuk kat muka ada. On the way. Untuk bagi cerah muka. Ni kat Bella pakai dekat tangan dulu. Buat kat tangan dulu je kat hampa. Okay, tengoklah dia memang cerah. Cerah automatik terus. Lepas tu lagi lama pakai dia akan lagi cerah. Dulu kulit Kak Bella tak cerah. Taruh ni colour lah. Yang ni Kak Bella punya bintik ni. Okay, cerah pada muka. Tapi tu pun dulu masa yang Kak Bella kulit Kak Bella asal tak macam ni tau. Dulu Kak Bella kulit Kak Bella lagi gelap pada ni. Dulu Kak Bella memang gelap gila-gila. And then dia ada SPF 35. So dia akan ataupun protect kulit kita lah daripada UV, sorry, sun ray. Okay, so you guys kena dapatkan Kak Bella punya Bibel ni. Sebab memang cerah. Memang kulit cerah. Lepas tu, dia jadi macam protect kita punya skin lah. Sebab kulit kita kan, kita duk pakai sunscreen dekat muka je. Dekat tangan apa semua kita tak pakai kan. So, apa je sapu saja. Ni nama dia Bibel Lotion. Okay. Harga saya RM39. Untuk bulan ni kita bagi dia harga. Harga saya RM39, RM329 saja. Putih dah muka dah. Lepas tu lama-lama hampa pakai dia akan cerah macam ni je kulit hampa. Lepas tu dia tak keluar tau. Lama-lama pakai kulit macam cerah macam ni. Nanti saya buat dekat muka tau. Saya tengah buat untuk muka. Okay, Bella buat kening. Okay, so ni Bella pakai daripada jenama Heavy Rotation. Beli kat Sahas. Kod 05 lah. Dia ada banyak kod tau. Kalau hampa tak suka colour macam ni, boleh ambil colour-colour ni lah. Nanti tunggu Bella buat keluar produk Bella sendiri yang macam ni. Senang gila nak buat kening. Tak payah lukis. Lepas tu Bella suka colour dia. Beli tapi tak scan. Ruginya. Manalah tahu. Walaupun kita beli satu, nama naik nanti dapat ratus biji. Boleh pakai raya. Sebab Bella akan usaha hantar sebelum raya tau. Bella akan hantar sebelum raya, insyaAllah. Saya doakan. Apa doakan saya? Lepas tu kalau katalah dapat dekat Sabah Sarawak pun saya pergi hantar. Jangan risau. 24 bulan 3 kita akan cabut. Zalimah. Raita tu saya sendiri pergi hantar tau. Nanti boleh jumpa saya. Tiba. Okay, saya akan cuba hantar sebelum raya lah. Saya bayar semua dah. Pergi hantar je nanti. Okay, doakan. Moga-moga rezeki hampa. Sebab apa? Ali bala. Sebab apa? Sebab mana lah tau rezeki boleh raita sebiji. Hampa. Kalau tak dapat raita, nombor 2 dapat Yamaha Avantis hampa. Nombor 2 dapat Yamaha Avantis. Okay, nombor 2. Yamaha Avantis Bella beli kalau biru kat apa, lawa gila. Motor tau. Sebiji. Saya tak kira banyak bulan dah, saya banyak bagi dah. Hampa kira banyak duit. Road tag atau tak tahun. Lepas pada tu saya beli lagi. Peti ais besar nak mampus. Lepas tu saya beli mesin auto. Mesin basuh 2 biji besar. TV saya beli Samsung 2 biji 50 inci. Besar pada rumah saya punya ni. Hak dalam bilik ni. Bilik saya baru 40 inci. Saya beli 50 inci. Apa besar gila. Smart TV dah. Boleh boh Netflix nak upload. Boleh boh. Saya perhabis RM100,000 bagi kat hampa.
Ha, saya kata kampar tau. Kalau kata saya nak buat bisnes, kalau katalah saya tak mau buat Mega Bonanza ni pun tak ada masalah. Bukan saya nak cakap besar hampa, kita boleh menega, tak ada apa pun. Tapi saja saya keluarkan portion daripada apa yang saya dapat untuk bagi ke orang. Macam tiap-tiap term pun, setiap kali raya saya akan bagi. Macam tahun lepas kita bagi RM10,000 kan duit raya. Lepas pada tu saya bawa pi jalan-jalan dan doakan lepas ni insyaAllah saya nak bawa pi umrah insyaAllah. Tunggu Allah bagilah. Okay. Lepas pada tu tahun ni Alhamdulillah Tuhan bagi rezeki lebih. Tapi bukan rezeki tahun ni, rezeki tahun lepas. Tuhan bagi rezeki sikit-sikit kat Bella. Alhamdulillah Bella buat keluar sikit RM100,000 ni memang beli kat hampa. Mana jujur saya memang tak pernah terfikir apa sebenarnya boleh bagi kereta ke orang. Apa semua pun tak pernah fikir. Saya tak ada kereta dulu hampa. Oi. Saya dulu pinjam kereta orang. Nak beranak cahaya rata jiran-jiran. Picit perut naik motor. Naik motor sorang-sorang. Kan. Kalau lelaki kerja. Lagu tu lah. Kan, tapi bazar pun naik lah motor orang pinjam. Nah tak ada. Lagu tu lah. So orang kata apa ada rezeki lebih ni, Alhamdulillah Kak Bella doa hari-hari moga kereta tu dapat dekat orang yang memerlukan. Kan, moga-moga menang kat hampa lah kita kata. Betul-betul nak kereta tu Alhamdulillah. Macam tu lah. Macam tu juga motor, macam tu juga barang-barang rumah kan. Moga-moga amin. Ni Kak Bella pakai, Kak Bella punya toin-toin. Moga Allah memudahkan amin. Hampa pun orang kata pun Kak Bella doakan moga rezeki hampa nah. Dia pun duk tanya Kak Bella nampak cerah lah ni. Doa kami pakai lotion ni. Lotion kami ni memang jadi putih hampa. Lotion Bella 29 je. Okay jom Kak Bella nak pakai foundation. Belilah hampa eh. Mana lah tau rezeki. Dapat lah kereta. Guide pilih foundation natural atau tan. Dia kalau kulit hampa jenis sawo matang, ambil je kot natural, tak payah fikir banyak. Kalau ada macam gelap-gelap sikit pada asal kulit, orang kata apa? Gelap sikit pada belau sikit pun boleh ambil tan lah. Kak Bella pakai natural lah, ni natural. Dulu saya pakai tan apa? Lepas tu kulit saya makin cerah-cerah saya pakai ni. Okay ni Bella letak. Satgi beli lip matte Bella tau. Satgi Bella tunjuk. Lip matte Bella lawa hampa. Oh, hak baru ni dapat sekali lip gloss RM29 saja. Blusher more to pink shade. Ambil yes sir. Ambil yes sir. Ya saya medium to tan betul. Ni Bella pakai foundation Bella. Foundation Bella lawa gila hampa ringan dekat muka tapi sorry lah tak ada. Nampak tak kening Bella dia makin ubah colour. Tadi kan dia warna macam nak ni sikit tu dah jadi coklat dah. Sebab tu Bella suka yang tu. Toin tan basah dulu. Basah dulu. Toin tan Bella. Lincin ni lah. Kulit saya lincin Alhamdulillah. Lepas tu kulit macam nak patung ha, lo. Kami pakai makeup. Kami bubuh ni. Bubuh foundation kami ni. Foundation kami ni kalau pakai memang macam pakai filter. Makeup look apa ni Bella? Look segok lo. Tak crack, terima kasih. Okay, Kak Bella dah siap pakai yang macam gitu. Kak Bella nak letak sikit concealer bawah mata Kak Bella. Beli produk Bella kan nak ikut Bella punya tu. Nak tengok Mak Ali, Bella ada satu je Mak dia. Bella ambil ni senyap-senyap. Dia duduk makan-makan dekat depan Bella. Lepas tu, senyap-senyap je Bella ambil. Macam rambir kan? Dengar Kak Ali lagi dia perasan. Ni Bella ambil senyap-senyap. Dia tengah makan. Dia bukan tengah makan, dia duduk depan dekat Bella. Tengah nak makan. Lepas tu, apa Kak Bella macam... Kak Bella ambil. Masa ni kita orang makan dekat rooftop tu best gila cantik. Lepas tu sedap gila makanan. Lepas tu masa tu kan memang macam memang apa jerebu banyak gila. Bukan jerebu. Kabus banyak gila sampai tak nampak apa weh. Memang gelap. Tak pada pasal. Tapi bukan Bella dengan dia je makan. Bella makan dengan kawan-kawan sekali. Bukan dengan Ali je. Ya, okay. Okay, kalau apa nak tahu kenapa Bella boleh cakap dengan Ali. Ramai kan orang Pakistan yang ada yang jumpa dengan Bella apa semua. Kenapa dengan Ali je Bella boleh macam call? Kenapa dengan Ali je Bella boleh macam tanya apa semua kan? Sebab dia memang tak gatal. Tour guide handsome ha. Dia memang tak gatal. Bukan Bella nak kata. Mostly tour guide dia pun memang pandai jaga dia punya attitude. Dia pun sangat-sangat professional. Sebab dia pun ni bercampur dengan orang-orang luar tau. Dengan orang Malaysia, dengan Indonesia. Dia pun macam bukan macam typical lelaki yang macam tu tau. So dia pun ni sangat-sangat menghormati perempuan. Dia tak pernah macam nak cakap macam ni ke apa benda dok langsung. Dia macam abang Bella. Tu yang Bella suka. Kalau Bella tak suka orang kalau duduk ngong-ngong aku tak mau.
Oh, aku tak suka. Okay, jom kita pakai loose powder. Guide dia pun pandai apa. Mostly pandai. Macam Ali ni pun belajar EU. Hebat-hebat tau. Dia pun arkitek ada. Lawyer ada. Dia pun pandai. Ali kedai ada. Kot lah apa nak ni. Dan dengar kata macam nak buat agensi apa tu. Dia pun mostly ada bisnes. Hampa pi orang Ali. Bella kakak le tengok kulit thank you. Kak boleh pakai ukaya ni. Bisa letak macam tu je. Kak boleh tak letak banyak sangat bedak dah ni. Ali tu BF kak Bella je ada. Kak Bella minat bukan thank you. Tak tahu sebab Kak Bella selalu jumpa dengan orang yang tak kenal dengan Kak Bella. Maksud Kak Bella macam orang yang selalu buat tanah kat aku. Aku tak faham lah. Sebab kadang tu kan bila kita baik sangat pun masalah juga. Tapi Kak Bella tak kata lah Kak Bella ni baik full. Ada juga aku punya perangai tak elok kan. Macam tu. Tak ada orang nak Kak Bella. Tambah lelaki Melayu lagi tak mahu aku. Tapi Bella okey je. Tak ada lah sampai kata macam nak kena cinta ke apa kau. Kalau ada. Tak ada. Tak apa je. Tapi lelaki Melayu memang tak. Dia pun memang tak ada orang ni bila seorang je. Tu pun seorang tu dah ke mana. Bila jom datang macam tiga orang kan. Ya. Dia order foundation Bella Park. Terima kasih. Saya got elok pasal tak mau. Tak tahu. Orang tak mau. Orang tak kenal lah Bella pun. Orang tak kenal. Orang tak mau kenal lah Bella. Mungkin bukan dia Bella orang masa dia kan. So okay jumpa. Saya kalau sembang lagu ni orang kata gatai pula. Orang perempuan susah kan. Kalau kita cakap lagu ni orang kata kita gatai. Padahal kita sembang je. Macam mana bila kurus minum bitok apa? Sebiji. Nak kahwin ke mana? Sebulan sekali kena pergi negara ni, negara ni. Laki mampuk, mampu. Baru tak saat ni Pakistan je kapek kenal Bella. Okay, next. Comel gila packaging dia kan? Comel gila packaging dia. RM16.90 je. Saat saya buka semua colour. Lawa gila colour-colour dia. RM16.90 je apa? Tan skin boleh ambil kod Your Honor. Lawa gila. Your Honor lawa. Ataupun ambil kod Good Luck. Ni Good Luck. Cantik gila. Dia colour dia nampak lebih kurang. Sebenarnya dia lari tau. Yang ni macam terang merah sikit. Yang ni macam coklat sikit. Tapi yang paling Bella suka kod Yesa. Tu memang Bella pakai hari-hari. Kak Bella obses dengan pink punya blusher lah ni. Okay ni kod I'm sick. Okay. Colour dia lebih kurang tau. Kak Bella tunjuk kat apa. Dia lebih kurang tapi beza tau. Nampak tak beza? Beza tau. Beza. Walaupun nampak lebih kurang, dia ada lari. Ni favourite Bella. Okay, tengok. Dia lebih kurang. Okay. Dia ada beza eh. Tengok. Beza. Kalau tan skin, Kak Bella suggest pakai this one. Ni lawa gila kalau tan skin. Yang ni kod Your Honor. Okay. Your Honor dengan this one. Ni cantik. I'm sick. I'm sick dengan Your Honor kalau tan skin cantik gila. Naik gila-gila. Lawa. Sebab okay, orang tan skin kalau pakai colour macam ni, dia akan nampak macam ni sikit. RM16.90 je hampa. Kubremi. Kubremi punya RM16.90. Hampa rasa dah je nama Kubremi. Lepas tu lawa gila blusher dia. Nombor 5 banyak. Okay, saya pakai nombor 5 lah. Sebab ramai orang pakai, so pakai nombor 5. Nombor 5 ni kod Chef Kiss. Kod Chef Kiss sayang. Kod Chef Kiss. Okay, jom kita pakai nombor 5. Nombor 5 saya pakai. Tak apa. Hari lain kita pakai warna lain pula. Beli tau blusher ni. RM16.90 je sayang. Tengok bila pakai. Colour dia sangat-sangat cantik. Pigmented. Lepas tu orang kata pun tahan lama dekat pipi. Tengok bila pakai. This one is good. Chef Kiss eh. Chef Kiss. Chef Kiss. Tengok lah. Lawa colour ni. Thank you apa pilih Kak Bella. Lawa gila colour ni. Dia colour macam Rose pink gitu. Tengok. Kak Bella memang maaf cakap. Lagi tak penuh blusher kat pipi, Kak Bella takkan berhenti. lawa gila kali ni. Thank you guys. Thank you guys. Ni kod Chef Kiss tau. Beli tau. RM16.90 je. Kalau saya jadi Bella tak mau kahwin duduk seorang. Ya kau. Boleh je. Saya pun tak mau lagi. Bukan tak mau kahwin. Tak mau lagi. Tak mau lagi. Nantilah. Tapi tak kata lah, saya kata saya tak mau kahwin langsung lah. Saya nak je. Cuma tak mau lagi.
Gila kau, Belonya manja. Kitanya manja, tak boleh. Jadi kena ada lelaki. Kak Bella nampak betul eh. Kak Bella manja. Tak boleh kena ada lelaki. Tapi nantilah, lo ni tak apa lagi. Kak Bella ngaku kat hotel. Kitanya manja. Oh, lawanya kala dia. Kak Bella cengeng. Kalau ada lelaki manja nak mampu eh. Kau macam bawa lepas kena tampak. Yo, saya jenis pakai bawa blusher macam kena tampak. Saya suka. Eh, try bandai mana kau dah tak mahu. Tak mahu lagi. Chef Kiss dengan Yeser mana lagi pink? Okay, Chef Kiss dengan Yeser. Kalau apa nak bezakan. Okay, dia lebih kurang. Cuma Chef Kiss ni dia lagi lembut. Beza dia. Yang ni dia pink lagi. Tapi yang ni dia lembut sikit. Dia macam warna nak coral sikit. Yang ni very very true pink. Okay. Nampak tak beza dia? Ha. And then Chef Kiss dia ada shimmer tau. Kat bila swatch. Dia shimmer sikit. Sikit je. Sikit je. Ha, macam tu. Dia ada glitter-glitter. Dia macam glowing-glowing. Nampak tak? Ha. Glowing-glowing kat batok sikit. Ha, nampak dia jadi glowing? Ha, Yeser ni kenapa Kak Bella suka? Sebab dia jadi glowing. Kalau kata Chef Kiss dia matte sayang. Chef Kiss dia matte. Dia colour pink matte. Tengok. Colour dia lebih kurang. Cuma nampak dia pink sikit lagi kalau Yeser. Chef Kiss. Kalau kata hampa beli Yeser sebab tu Kak Bella suka Yeser. Saya hari-hari pakai Yeser. Yeser ni dia glowing. RM16 kat Sunan Kupang je. Okay. Lawa kan? Beli. Cantik. Lepas tu boleh buat eyeshadow juga. Kak Bella suka buat eyeshadow. Bitok kat rumah baru boleh makan. 12 tak buat tak. Sekejap saya pakai liner sekejap nak. Oh, saya pakai liner dulu lah. Dan je. Okay, eyeliner akan pakai this one. Of course, favorite. Okay. This is not an eyeliner. Senang gila nak buat eyeliner pakai kantong ni. Tak pakai je. Gila saya balik dengar bunyi motor. Lepas apa tu? Okay. Lawa. Eyeliner ni susah gila kalau macam newbie apa semua sebab dia nipis. Yang ni aku coklat. Harga dah RM35 je. Satu dia tahan lah kat ampas tengah tu. Next, Bella akan buat aerosol. Baru Bella buat glitter. Sekarang saya buat aerosol. Okay, aerosol kalau siapa tak reti, ambil je shading. And then senyum. Gunakan kat garis bawah ni. Yang bila kita senyum, dia akan create dekat sini. Yes. So, dekat situ. Nampak bila kita senyum, dia akan keluar garis kan? So, dekat situ. Okay, ni saya buat tak suka pun eye bag. Okay, nanti kita ambil brush dan kita blend sikit. Blend tak dapat guna HP. Yo, BFix tu ganti nasi betul? Kenyang weh, sampai malam. Okay, and then saya akan ambil eyeliner glitter. Dia ada dua, satu coklat, satu glitter. Saya akan ambil glitter ni, saya akan kocok-kocok-kocok dia. Ni ada sikit je, ada 10 batang je. Ni saya akan emphasizekan saya punya eye bag tu. Belum nak bagi nampak lagi macam eye bag. Buat beza dia. Dia macam sikit je glitter dia. Sebab dia kalau tebal-tebal tengok glitter tu nampak pelik. So dia nipis je glitternya. Macam tu. So Kak Bella akan letak sikit kat depan mata.
Saya nampak macam basah-basah sikit mata Kak Bella. Bersuka benda ni. Dia kalau lagi kita kocok, lagi akan kelok glitter dia tu. Cabut aku ni. Ni Mac kau nak pakai colour bakery campur dengan colour ni. Colour bakery dulu. Sini. Ikut bakery. Saya tak ada nak jumpa fair, tak ada. Nak join ke on dia tak ada. Okay, next bila pakai kod Floris. Okay, ni Floris. Susu, thank you. Tadi kod bakery ni kod Floris. Okay, macam tu je lip Bella. Kita letak lip gloss and then done. And then kita nak pakai mascara. Ni Bella pakai Heavy Rotation punya eyebrow Cara kod 05. Sakit anak sakit. Kod 05 Heavy Rotation. Okay, ni lip gloss Bella sendiri. Dapat free janganlah beli lip Bella. Hai dari Indonesia. Apa khabar? Lip gloss cantik kan? Abang dapat free je kalau beli lip gloss kat Bella. Beli lip gloss kat Bella dapat free. Kalau beli 3 lip gloss, 3 lip gloss. Lip gloss ni lawa gila. Dior pun tak lawa macam ni. Okay, jom pakai mascara. Kak Bella nak pakai mascara colour chocolate. Warna dia macam merah-merah. Chocolate itu. Tapi dekat bulu mata, dia takkan nampak merah sangat pun. Mascara ni Sephora. Kak Pura, Kak Pura. Kut Plum. Kak Bila orang pakai mascara lama tau. Sebab tu kak pakai lah kali. Sebab kak Bila jenis tak pakai mata palsu. So kak Bila memang double, triple. Sebab pakai beli je, kenal mana kata buat je. Tunjuk maskara nak SS. Gold, wow.